8 Ogos. Bermakna lagi 12, lagi 11 hari. Lagi 11 hari. 19 hari bulan, malam Ogos kita menyambut tahun baru Hijrah 1442 Hijrah. Sedangkan tak sedar ni. Cepatnya masa berlalu, tuan-tuan. So, selain daripada apa yang biasa kita buat, ya, doa akhir tahun, petang 19 hari bulan. 19 hari itu hari apa? Khamis. Jadi tahun baru tahun ini disambut pada malam Jumaat. Khamis petang 19 kita baca doa akhir tahun. Lepas maghrib 19 hari bulan bermula malam Jumaat, kita baca doa awal tahun. Ya, saya tak perlu ulangi doanya banyak, kita pun sudah banyak kali kita print, ya, banyak kali juga kita baca. Supaya saya ingatkan, takut lupa. Ya, ada ke Ustaz doa awal tahun ni, akhir tahun? Allah, tahun baru. Ya, pakai baju baru pun ada doanya. Masuk rumah baru pun baca doa. Dapat anak baru pun doa. Dapat menantu baru pun doa. Dapat isteri baru pun ada doanya. Takkanlah tahun baru tak berdoa. Salahkah berdoa? Tak salah. Doalah bila-bila pun. Ad-doa silahul mu'min. Jadi nanti menjelang tahun baru, Kak, jangan hanya doa untuk yang standard tu, panjangkan sikit doa. Ya Allah, minta tahun 1442 ini tahun kemenangan, kejayaan untuk Islam, insya-Allah. Ini akhir zaman, Kak. Saya bila sebut akhir zaman ini, saya sekarang ini menghitung hari. Berita terkini daripada Saudi, Raja Salman sedang sakit tenat. Malah ada doktor yang memberikan, leak dia cerita, memberikan dia hidup tak sampai pun sebulan. Ya, berita ini keluar minggu lepas. Ya, orang penting di Saudi sedang tenat. Dan apa maknanya, tuan-tuan? Kalau kita gabung-gabungkan balik hadis-hadis yang pernah saya ungkapkan ya lepas tentang peristiwa akhir zaman. Bila mati saja Raja Salman, maka akan berlaku perebutan kuasa di antara anak-anak raja. Anak raja itu siapa? Termasuk anak Salman sekarang yang namanya Muhammad. Dia bukan putra mahkota, tapi sekarang dia melaksanakan kerja-kerja ayahnya yang sedang sakit. Dan dia disokong oleh Amerika. Amerika menjanjikan kalau bapaknya mati, Muhammad akan diangkat sebagai raja. Backup siapa? Dari Amerika. Mengenepikan putra mahkota siapa? Pak Ciknya, adik kepada Salman. Habis putus-punya macam mana? Dulu apabila Muhammad pecat Pak Ciknya daripada putra mahkota, dipecatnya Pak Ciknya daripada jawatan putra mahkota, maka sepupunya sudah marah. Apa dia buat? Ditangkap, dipecat, dipenjara, ditahan, dikurung di rumah, dikurung di hotel. Ini yang berlaku bila 4 tahun lepas. Lepas tenang. Sekarang Salman sedang sakit. Maka saya teringat hadis Nabi SAW. Imam Mahdi akan muncul apabila anak-anak raja bergaduh. Jadi bila ni, kalau ikut suasana sekarang ini, terlalu dekat.
Kalau sebulan dua nih Salman mati, berlaku peperangan. Kita tak tahu berapa lama dia nak perang. Setahun ke 2 tahun ke, Allah alam tak disebut. Maka muncullah Imam Mahdi untuk mendamaikan, menyatukan mereka. Dan Imam Mahdi akan kumpulkan tenteranya untuk bawa ke Palestin, membebaskan Al-Aqsa. Itu proses bermulanya kiamat. Tak lama Dajjal pun keluar. Bermakna kalau dikira-kira, saya boleh sebut, Dajjal boleh muncul dalam beberapa tahun ini. Mungkin dalam masa 2-3 tahun, 4-5 tahun, atau paling lama mungkin 10 tahun. Ya, wallahu a'lam. Tapi 10 tahun itu lama sangat dah bagi saya. Dajjal muncul, kemudian Nabi Isa pun turun. Nabi Isa akan bunuh Dajjal. Nabi Isa akan perintah dunia 40 tahun, kata hadis. Lepas wafat Nabi Isa, maka bermula proses kiamat. Apa berlaku 3 hari lepas di Lebanon? Tiba-tiba meletup. Letupan yang menghancurkan majoriti bandar Beirut. Hampir tidak ada bangunan yang tidak rosak. Termasuk yang paling terjejas ialah gudang simpan makanan, hingga menyebabkan makanan di Lebanon hanya bertahan 1 bulan daripada 3 hari lepas. Bermakna dalam masa 4 minggu ini, kalau tak ada bantuan dari luar, tak ada makanan. Kalau Allah boleh letupkan kilang kecil itu, apalagi Allah boleh buat agak-agak lah. Lebih dari itu. Suatu kemunculan Dajjal nanti di saat dunia ini kesusahan. Makanan kurang, orang tak ada makanan, orang banyak penyakit, peperangan lagi berlaku, gempa bumi lagi. Ini baru letupan. Kalau diikuti dengan gempa bumi pula lagi, kemarau lagi, terasa tak panasnya beberapa hari ini? Luar biasa. Mencecah hampir 40 di Malaysia ini. Mana pernah 40 di Malaysia? Di Saudi biasa 45, 50. Malaysia paling kuat 37, 38. Tapi dalam seminggu ini mencecah 40. Luar biasa. Banyak orang ingat ekon keretanya rosak, pergi repair, masuk gas lah apa semua. Tak, memang tak boleh angkat, panas sangat. Ini permulaan. Saya pernah sebut, di akhir zaman, kita ini akhir zaman, dunia semakin tua. Bila dunia makin tua, keadaan makin okey ke makin tak okey? Makin tak okey. Macam kita tua kak, macam-macam penyakit. Saya mata dah tak terang, telinga pun dah pekak. Kadang orang rumah cakap tak dengar, diulang 2 kali tak dengar. Di jeritnya saya. Bila jeritnya saya pula terasa. Sampai hati jerit abang macam tu. Dan macam mana tak dengar? Pekak katanya. Allahu Akbar. Dah terasa dah saya, betul. Tenaga pun dah tak kuat. Kan? Jadi ini yang kita kena faham. Dunia akhir zaman, dunia makin tua. Macam kereta tua, kejap rosak, kejap mogok, kejap kena tolak, kejap macam-macam. Kereta tua. Kan? Ini dunia. Itu baru letupan kecil di Lebanon. Kalau boleh letup kecil, boleh tak letup besar? Innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Apa yang susah bagi Allah? Kalau Allah nak hancurkan, senang sangat tuan-tuan sekalian. Sebab jangan ada rasa takabur pada Allah. Rasa hebat. Kita boleh buat apa sahaja. Ya. Sudah dekat sangat. Akan berlaku gempa bumi, akan berlaku kemarau, akan berlaku kebakaran, akan berlaku peperangan, akan berlaku macam-macam lagi. Membawa kepada kemunculan Dajjal.
Isa turun, bunuh Dajjal. Isa perintah dunia 40 tahun menggunakan syariat Islam. Wafat Nabi Isa, bermulalah kiamat. Ya. Orang baik mati, berlaku musibah orang baik mati. Dukhan, asap 40 hari, asap merah yang mengepung bumi ini membunuh ramai orang beriman. Orang beriman mati kan. Kenapa? Proses nak kiamat. Allah selamatkan orang beriman supaya jangan rasa kedahsyatan kiamat. Dan bunyi suara pelik di China, di Guangzhou. Bunyi apa itu? Akhirnya mereka mengatakan inilah Ya'juj dan Ma'juj yang disebut dalam Islam. Dari mana bunyi? Tak dapat dikesan. Orang cari sana, cari, tak jumpa, tapi ada suara. Subhanallah, di lembah gunung-gunung. Mungkinkah Ya'juj dan Ma'juj berada di sana, kawasan belah-belah sana? Mungkin, sebab dalam Al-Quran surah Al-Kahfi, Allah menceritakan bila Zulkarnain sampai ke ujung dunia, satu tempat yang mana bahasa orang sana hampir tak difahami. La yakaduna yafqahuna haditha. Mereka pun tak faham bahasa. Bahasa apa tak difaham? Bahasa Inggeris dekat-dekat lagi. Bahasa apa? Akhirnya mereka minta Iskandar buat tembok untuk menghalang gangguan daripada Ya'juj dan Ma'juj. Mungkinkah di sana? Wallahu a'lam. Tapi kalau ikut gambar itu macam di belah-belah sana. Dan ada kata itu bunyi Dajjal. Wallahu a'lam, tapi Dajjal tidak muncul di China. Dajjal muncul di belah-belah Iran, Khurasan, Farsi. Dajjal akan muncul di sana. Dan 70.000 anak-anak muda Yahudi sudah bersiap hari ini menunggu kelahiran Dajjal, siap gunakan jubah mereka dan senjata-senjata yang terbaik daripada lembing, panah, pedang. Kenapa pakai itu? Kenapa mana senapang-senapang? Zaman itu komunikasi habis, teknologi habis. Sebab teknologi bergantung kepada sistem satelit, sistem pemancar, sistem. Dan sistem ini rosak. Apa yang buat dia rosak? Gempa bumi. Apa buat dia rosak? Kebakaran, kemarau. Bila berlaku letupan di Beirut, communication breakdown. Baru letupan kecil. Takkanlah Ustaz boleh teknologi canggih boleh tiba-tiba hapus. Apa yang susah bagi Allah? Kun fayakun. Dua gempa bumi dijangka akan berlaku paling dahsyat dalam sejarah bumi. Satu di Amerika, satu di China. Di Amerika tu kawasan mana? Los Angeles. Kerak bumi di bawah bandara Los Angeles itu adalah dia sedang bergerak ya. Kerak bumi itu yang bergerak dan dia bertembung begini. Dia bertembung. Bila tiba saat dia pun tergelincir, macam yang berlaku di Aceh. Tergelincir mengakibatkan rekahan bumi, air laut pun masuk, kemudian bumi pun terkatup balik, kemudian air pun terpancut keluar, jadi apa? Jadi tsunami. Itu geseran bumi hanya beberapa belas meter. Dia selisih macam tu kan. Los Angeles dikatakan terletak di tempat pertemuan kerak bumi, dan bila-bila masa dia boleh berselisih dan akan berlaku gempa bumi terdahsyat membunuh jutaan. Di China juga yang akan berlaku gempa bumi dua tempat. Ya,
Thyroid, batu, bongkah batu daripada ruang angkasa akan menghentam bumi. Menurut kajian sains, dijangka sampai ke bumi dalam masa 9 tahun lagi. Sekarang tahun 2020, dia akan menghentam bumi tahun 2028, lagi 8 tahun. Besar mana tarot tu? Batu ni kan, kalaupun besarnya hanya 10 meter, kalau menghentam bumi, dahsyat. Dijangkakan ini, yang datang ini, besarnya berkilometer. NASA kata jangan risau, kita boleh tembak dia, hancurkan dia sebelum sampai ke bumi. Itu kalau kita ada senjata. Kalau senjata dah tak ada, teknologi sudah fail, nak tembak dengan apa? Dan bila hit bumi, hancuran. Jadi banyak benda-benda yang berlegar di fikiran saya, yang saya buat kesimpulan, ini masanya kita buat persiapan. Persiapan apa? Nak kiamat kah? Sebelum berlaku kiamat besar, bersiaplah untuk kiamat kecil. Apa dia? Mati. Sebelum berlaku kiamat besar, bersiaplah untuk kiamat kecil. Apa dia? Kematian. Minggu lepas kah? Rabu malam Khamis, Jumaat Raya. Rabu 2 hari sebelum Raya, kawan saya umur 53 tahun. Pergi kedai beli makan, balik pukul 9.30 malam, dia suruh isterinya makan. Isterinya tak sihat, sakit perut. Mama, makanlah. Isterinya pun makan, dia pun bersandar dekat kursinya. Setengah jam kemudian dalam pukul 10, dia kata, aduh, sakit kepala, sakit sangat ni. Lepas tu kata isterinya, abang rehatlah. Zikir-zikir rehat, dia pun rehat. Terus lentok, terus mati. Rehat. Terus tak ada. Pukul 10 malam, Rabu malam. Khamis pagi jenazah dikebumikan. Saya ada di KL, tapi tak ada siapa beritahu saya kan. Hari Jumaat Raya, saya balik kampung petang raya, baru orang telefon dapat berita tak kawan kita begini. Kenapa? Meninggal semalam dikebumikan. Subhanallah, kawan baik. Umur 53 tahun. Sakit apa? Sakit kepala. Saya umur sudah dekat 60 tahun. Sakit apa? Macam-macam. Gout, darah tinggi, semua ada ni. Tuan-tuan, sebelum berlaku kiamat besar, kita siap untuk kiamat kecil. Apa dia? Amal kita mana? Solat kita macam mana? Bacaan Quran kita macam mana? Anak cucu kita macam mana? Idza mata ibnu Adam, bila mati Bani Adam terputus semua amal kecuali 3 perkara. Sedekah jariah. Berapa banyak sedekah jariah kita? Tadi tonggah jalan, bismillah kak, RM10, RM20, bismillah. Sedekah jariah kita. Ilmu yang bermanfaat. Malam ini kalau peringatan ini ada manfaat untuk kita, sampaikan kepada keluarga kita. Yang ada Facebook, tulis Facebook. Yang ada WhatsApp, bagi tahu di WhatsApp. Bermanfaat, pahalanya sampai akhirat. Dan yang ketiga, waladin soleh yad'ula. Saudara sekalian, anak soleh ini, hari ini saat akhir zaman, kehancuran institusi keluarga. Akibat COVID ini, tahap perceraian, kadar perceraian meningkat tak? Kenapa? Suami hilang kerja, isteri minta cerai, minta cerai. Akhirnya dia apa? Dibunuh. Kes yang terbaru bukan? Pensyarah UIA kak. Dia jerut dengan tudungnya, mati, letak, bawa kereta ke setempat, letak isterinya yang mati tu di tempat reba, duduk situ. Dia pun balik,
ke rumah, kemudian dengan anaknya ambil Grab. Carilah konon. Terjumpalah konon. Panggillah polis konon. Tapi orang syak. Akhirnya dia ditangkap. Si suami. Siasat punya siasat, dia mengaku. Dia bunuh dengan cara bagaimana? Jerut. Kenapa? Tekanan hidup kah? Isterinya dok minta cerai. Jangan main-main. Kenapa minta cerai? Sebab dia hanya bekerja aktivis sosial NGO. Isterinya lecturer, gaji ribu-ribu. Yang dia hanya bekerja masyarakat, sosial aktivis. Tak disebutlah NGO apa. Harap-harap bukan Nabi pula kan. Betul. Dia mengaku dia rosakkan handphone isterinya. Selepas itu dia rosakkan apa semua. Baru dah konon-konon cari. Tekanan hidup kah? Pergi cari buat dengan anak dah meronta-ronta, ibu menangis. Rupanya bapa yang bunuh. Tekanan hidup. Kadar percayaan meningkat. Kita tak sangka-sangka orang-orang tak sangka ya bercerai. Memang tak sangka bercerai. Kenapa? Tekanan. Kenapa? Ujian. Di akhir zaman kak, manusia tidak berpegang nilai. Manusia berpegang dengan nafsu. Okeylah, suami awak tak ada kerja. Dia hanya aktivis sosial NGO. Tapi dia adalah suami awak. Dia adalah pemimpin awak dari dunia sampai akhirat. Dia akan pimpin tangan kita, isteri, ke dalam surga. Allahu Akbar. Semoga Allah pelihara kita dari musibah-musibah ini, ya Allah, ya Rabbal Alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, berkatilah kami, berkatilah keluarga kami, berkatilah amal yang kami lakukan. Ya Allah, berikan kami kekuatan untuk menghadapi musibah yang Kau berikan kepada kami, ya Allah. Jadikan kami hamba-Mu yang tabah dan sabar. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikan kami hamba-Mu yang soleh dan solehah. Kurniakan kami pasangan hidup suami istri soleh dan solehah. Kurniakan kami keluarga yang baik, keluarga sakinah. Yang belum bertemu jodoh, pertemukan jodoh mereka dengan hamba-hamba yang soleh dan solehah. Ya Allah, ya Tuhan kami, sembuhkan penyakit-penyakit kami. Mudahkan urusan kami, luaskan rezeki kami, aman damaikan hati kami, aman damaikan keluarga kami. Ikatlah hati-hati kami, ya Allah, di akhir zaman ini, ya Allah, dengan ikatan iman dan kasih sayang. Kekalkanlah ikatan itu hingga ke jannah. Amin ya Rabbal Alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.